Hi guys, welcome back to my channel. Okay, this is a new day, a new game. So hari ni masih lagi tak ada orang kata apa tu? Hala tujuh. So hari ni just berjimba, mungkin akan huru-harakan lagi hidup Apis, okay? So layan, okay? Ah, selfie dululah. Satu, dua. Satu, dua. Ya, satu, dua. Ah, gitu. Macam ni cantik. Senang nak buat cover foto. Ah, gitu. Okay. Ayo, kita pergi ke... inilah, bajulah. Actually, kereta dekat airport, dekat mekanik lagi. Malah nak pergi sana, pergi seorang-seorang. So, kita lari je. Why you? Sebagai wanita, kita kena polite. Jalan. Okay, tak lambat. Eh, tak ada ke apa ni? Nak tukar baju, nak tambah beg je kot. Tukar baju hari tu. Oh, buat kedai baju dekat sini je. Takutnya bunyi tu. Oops, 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 oops. Kejap. Aku kan asyik tertekan je benda ni. Kejap. Oh yes, what's that? What's that? I can hear you, bitch. Okay. Sepatutnya senyap di sini. Nak cari baju baru lagi ya? Annyeonghaseyo. Apa nama aku? Kak Mel, Melissa. Kak Mel. Tukar baju ke?
Ah, sila sila. Lip baju ni. Aib baju dia, aib. Baju baru tu. Hey, naik ke mana ni? Hey, Mickey Mouse. Okay. This is well. Ada lagi baju hitam kan? Supposed to be like streamer mode, kan? Video still ada, you know. The free Palestine. Oh, and a wolf. Is it Bulbasaur? Astagfirullahaladzim, nak gimana ni? Ya Allah. Jadi dia akak-akak. Dia macam, wow, yes. Ada dia ni je. Pantai. Apa baru? Wow. Nombor berapa ni? Apa Ipa nombor berapa ni?
dah keluar daripada rumah. Okay, okay, jap, jap, jap. Kau baju siap. Okay. Baik. Baju je sejam ni. Hmm.
dia punya buat bincang eh. Teruskan. Tidak mengalah dia. Sabar kau Tom. Kau nak jadi seluar ni. So funky. What's up with these shoes? Kasut dia. Kasut tu. Huh? Haa. Nak buat macam Eugene. It's okay. Ada tak suara ni? Tapi ni lah. Dia punya tu tak cantik. Macam mana tu? Tak cantik. Tapi tu lah. Dia punya. Bag pun kau nak pakai bag yang tu. Random, right? Kadang-kadang nak amuk ya tengok baju dia. Tadi tu je macam comel sikit. Bawah pula. Ah, macam ni kan ni jeans? Macam ni? Okay. OMG. Ada topi tak? Rambut kena pergi kedai. Tak ni aku tukar kali tak nak pink sangat tu. Yes.
Yes, mampi, yes. Inilah. Kenapa lah. Dia nampak pundan sangat? Kosong. Tapi yang kosong tu boring design dia. Cerbit, baik tanya. Ah, dia macam Eugene sikit. Dia macam... Sekejap aku tengok dia punya seluar. Kayak... Kasut je lah, tak kemas. Kasut je tak kemas. You can. Yeah. Tema dia new jeans. New wear, new tee, new jeans. What? We have that shit too? Saja. Tapi seluar tadi cantik dah. Size dia. Dia tak ada yang sama. Tapi dia atas. No. Ikut. Aku suka suara tadi. Salah. Ya. So dekat pants dia kena ni balik. Ini seluar colour yang sama. Macam ni. Ni tadi dia. Ya. Ni lah kan. Ni kan. Ini white pink sikit. Ni je kasut tu. Yang lain cuma kasut. Apa? Tu je ada. Tapi dia nampak tu. Faham tak? Dia tak clean. Ini je lah. Jadi lah dik. Dia tak ada. Oh my god. Isen. Walaupun tak clean. Jadi kakak cari si Tom tu. Sian si Tom pun cari aku. Mana dia punya ni? Helmet ke? Cik nak buang ni dah. Kucing lah, yelah. Ada? Dah bayar lah. Something like PUBG kan.
Sebab dia banyak sangat atas tu kepala dia. Dia kalau dekat memang dia tak keruan. Sama. Ni lah helmet negatif satu. Glasses tu. Oh, glasses. Ya, yang tu dia kat atas. Kira kan? Ni ha, tak clean. Cak. Mana dia? Sebab dia dah jauh. Nipis ke? Tak ada, tak boleh. Oh, ni ada. Ni tapi ni ha, perutnya. Kenapa? Yelah, tapi tak clean juga. Tak tu. Macam pelik. Ni ha, ni ha, ni apa ni? Yeah.
lah aku tengah. Kacau tau si Tom ni, korang nak buat apa? Aku tengah ada krisis seluar ni, tak habis lagi. Kata aku salah pilih baju pula tu. Kena betul-betul kat sini. Astagfirullahaladzim. Perut pun tak. Ramping sungguh ni. Okay. Loading.